Selamat bercuti kepada semua warga Molek dan bagi calon-calon SPM 2021. Selamat menjalani peperiksaan SPM 2021. Assalamualaikum. Kami mengucapkan selamat bercuti dan selamat menduduki SPM 2021. Selamat menduduki. Selamat menduduki. Selamat menduduki. Peperiksaan SPM tahun 2021. All the best. Peperiksaan bagi pelajar-pelajar tingkatan 5 tahun 2021. Peperiksaan SPM 2021. Peperiksaan SPM 2021. Selamat menjawab peperiksaan SPM. Buat yang terbaik. Okay, sama bagi daya. Good luck kepada semua pelajar SPM 2021.
Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Nur Hakim bin Muhammad Tahir selaku Ketua Pengawas Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Molek bagi sesi 2021 ingin mengucapkan selamat manja jaya kepada semua yang menduduki peperiksaan SPM yang akan datang. Set your heart ablaze dan pastikan full A semua subjek. Kami mengucapkan terima kasih kepada